Vanakkam, salam sejahtera. Resepi untuk hari ini ialah roti goreng. Jom kita tengok cara-caranya. Bahan-bahan yang diperlukan untuk resepi ini cukup mudah ya. Kita memerlukan roti yang telah dipotong kecil, 1 biji bawang besar dan cili yang telah dipotong, sedikit sayur yang anda rasa sesuai, 2 biji telur, sausage atau boleh masukkan isi ayam, serbuk cili, serbuk kari dan serbuk lada hitam. Anda boleh gantikan dengan cili kisar ya. Sedikit sos tiram dan kicap pekat. Mula-mula kita panaskan kuali. Masukkan minyak yang secukupnya. Minyak jangan banyak, nanti roti berminyak pula. Masukkan bawang besar dan cili yang telah dipotong. Tumiskan hingga tukar warna keperangan. Simple je resipi ni. Sekarang kita boleh masukkan sausage. Kita tumis ya. Kita tumis sehingga sausage bertukar warna keperangan. Boleh diganti dengan ayam, udang dan apa-apa yang anda rasa anda suka ya. Pelan-pelan kita tumiskan sehingga tukar warna ya. Okey, dah siap. Anda boleh nampak dah tukar warna keperangan. Kita masukkan telur pula. Kita tumis telur. Dah tumis, masukkan pula sayur ya. Macam saya kata tadi, sayur pun terpulang kepada cita rasa masing-masing. Okey, kita tumis sayur pula sekarang. Tumis sehingga sekata dan masak ya. Okey, sekarang kita boleh masukkan serbuk cili atau digantikan dengan cili kisar. Gaul rata sehingga sebati. Perlahan-lahan kita gaul dia biar sebati ya. Serbuk yang kita masukkan tadi. Okey, dah siap dah. Sekarang masukkan sedikit garam tapi dicampur dengan air sikit ya. Kita tak nak ada ketulan-ketulan garam ya yang tak cair. Okey, dah siap. Begini rupa dia. Kita masukkan sedikit kicap, sos tiram. Kita gaul sebati. Dah nampak cantik tu kan? Memang baru harum satu dapur dibuatnya. Masukkan pula roti yang telah dipotong. Kita gaul pelan-pelan ya. Okay, hari ni saya nak share dengan semua tips untuk roti. Roti ni kalau hampir luput tarik dia, kita boleh frozenkan ya. Boleh tahan sampai sebulan 2. Jadi kita keluarkan bila nak gunakan sahaja. Janganlah kita bazir ya makanan ya. Okay, dah siap begini. Kita boleh hancur-hancurkan dia sikit. Anda cuba ya resepi roti goreng ni di rumah. Sila komen. Dan kalau anda suka video saya, sila subscribe. Selamat mencuba. Terima kasih semua.